Okey. Yep. Dan memandangkan malam ada banyak ni, sangat 160 orang malam ni. Tapi kita bagi tahu juga malam ni kita ada pelakon-pelakon daripada 300. Tahta 300. Cicak Man 3. Dan juga Cicak Man 3. Dan juga daripada Seberang pun ada. Iya. Jadi sekarang ni kita nak tengok dulu Gosip Meletop tangga 5 hingga 2. Roll it. Di tangga kelima, bengang dengan sikap biadab, Ozlin minta peminat Johan hormati privasi mereka. Ozlin faham, laki dia ni bintang popular. Tapi kena respect jugalah time privacy dia orang tu. Jangan kasar-kasar sangat. Kau cakap dah. Minta cara elok-elok kalau nak bergambar tu. Suju. Ya? Dan keempat, Sufi Rashid dakwa turut jadi mangsa peneraan seksual bekas pengurus Tegar. Masya Allah, apa ni? Tegar pengakuan, sekarang dia Sufi Rashid pula pengakuan. Kena? Aduh. Mangsa seksual bekas pengurus Tegar yang samalah. Aduh, dahsyatnya cerita ni. Seram. Di tangan ketiga, mahu bergerak solo kumpulan 14 bakal berpecah. Alamak, betul ke cerita ni? Pecah 14. Aduh, pecah 14. Kalau nak tahu, kejap lagi kita nak panggil telefon dengan Izu Islam. Kita dengar cerita sebenar daripada kumpulan 14. Dan di tangan kedua, Nabil. Yeah. Amy Malik terkilan ada pihak sebarkan foto ultrasoundnya. Siapa? Dia tak ready lagi nak share dengan publik. Belum tapi lagi. Ada orang yang ada access to the pictures. Dah sebarkan. Berita gembira tapi kena tanya tuan punya badan. Kena hormatilah. Betul. Tadi ada gosip nombor 4 kan? Pasal 14 nak berpecah. Tak, I macam tak percaya je. Kenapa? Sebab 14 kot. Sangat kuat. Sangat kuat. Satu nama yang sangat besar dekat Malaysia. Betul. Ni dikatakan nak berpecah. Gosip aje lah. Tapi kalau betul ke tak, apa kata kita call Izu Islam sekarang untuk tanya penjelasan daripada Izu Islam. Assalamualaikum, Izu. Assalamualaikum, Izu Islam. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh, Nilofa. Okey, sekarang ni saya dengar cerita 14 akan berpecah 14. Betul ke tidak? Dan berpecah. Dia berat 14. Berat 14. Betul ke dok? Dok, mari mana dengan cerita ni? Alah, dia ni kecoh jelah. So, apa isu sebenarnya? Tak ada apa pun. 14 tak ada berpecah. 14 masih lagi 14. Masih lagi ada Carry Studios. Masih lagi Amir, Wan, Izu dengan Arif. Cuma kami ada projek solo lepas ni, insyaAllah. Ada projek solo. Mungkin sekarang tu orang confused. Mungkin orang ingat kita nak berpecah kan. Betul. Tapi tak. Okey, kalau macam tu, thank you very much untuk penjelasan yang simple dan sweet. Kita orang dari Meletup sentiasa doakan korang semua sukses. Alright, thank you so much. Thank you, Izu. Alright. Fishmi tak ada. Itu dia. Apa dia cakap tadi? Oh my god. Tak ada, mana dia berpecah. Sebenarnya saya cakap itu sebab diorang ada projek solo itu saja. Jangan nak menokok tambahkan cerita itu. Maknanya boleh mereka tak? Nak mengembangkan daripada 14 tu diorang bergerak solo tapi mengembangkan projek lagi projek solo one projek shot saja. Solo. Masih lagi bersama.